jawat awam tidak dibenar pegang jawatan dalam mana-mana parti politik. Perkeliling baharu mengenainya dikeluarkan dalam masa terdekat. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bersama saya Faris Izzat Syahrudin. Dan saya Hani Muhili. Baik, sebelum ke berita seterusnya, kita ikuti dahulu harga runcit petrol RON97, RON95 dan diesel bagi tempoh 4 Januari sehingga 10 Januari ini. Cubaan terakhir bekas Menteri Luar Datuk Seri Anifah Aman untuk mencabar keputusan penghakiman yang membatalkan kemenangannya di Parlimen Kimanis pada pilihan raya umum ke-14 gagal selepas permohonannya bagi semakan semula keputusan itu ditolak Mahkamah Persekutuan sehari sebelum hari penamaan calon bagi pilihan raya kecil PRK Kimanis. Panel 5 hakim yang diketuai Datuk Muhammad Zawawi Muhammad Saleh turut mengarahkan Datuk Seri Anifah membayar kos RM100,000 setiap satu kepada suruhan Jaya Pilihan Raya SPR dan calon parti warisan Datuk Karim Bujang. Panel hakim beranggapan kes tidak berjaya melepasi aturan 137 Peraturan-Peraturan Mahkamah Persekutuan untuk disemak semula. Datuk Muhammad Zawawi berkata kuasa memberi semakan semula sangat terhad dan hanya diberi dalam keadaan luar biasa. Mereka bagaimanapun menyedari terdapat kekurangan dalam keputusan terdahulu. Panel hakim setuju kecenderungan prejudis berjaya diwujudkan terhadap 4 panel hakim yang mendengar rayuan 2 Disember lalu. Pada sidang kedua tersebut, rayuan itu didengar secara substantif pada keseluruhan kes. Felcra berhad tiada kuasa untuk meluluskan pelaburan saham dan perlu mendapatkan kelulusan Menteri Kewangan Diperbadankan MKD sekiranya ada. Perkara itu ditegaskan bekas pengurus besar pelaburan Felcra Adnan Yusof, saksi kedua pihak pendakwaan kes rasuah membabitkan Ahli Parlimen Kinabatangan Datuk Seri Bung Mokhtar Radin dan isterinya Datin Seri Zizi AZ A. Samad. Perbicaraan di Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur itu masuk hari kedua hari ini. Menurut Adnan, ahli lembaga pengarah Felcra berhad tidak boleh membuat sebarang keputusan untuk mana-mana kategori pelaburan saham tanpa kelulusan MKD. Pelaburan yang dibuat dihadkan kepada pelaburan berkaitan perniagaan utama iaitu peladangan dan pengilangan sahaja dan tidak membabitkan pembelian saham. Adnan turut mengesahkan pelantikan Bung Mokhtar sebagai pengerusi bukan eksekutif Felcra pada 17 Julai 2013 bagi tempoh 3 tahun. Jelasnya, tugas pengerusi bukan eksekutif adalah untuk mempengerusikan mesyuarat ahli lembaga pengarah sahaja, berbeza dengan tugas pengerusi eksekutif yang menguruskan pentadbiran harian syarikat. Perbicaraan di hadapan Hakim Rozina Ayub bersambung 10 Januari ini. Ya, dalam perkembangan lain, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menolak permohonan Ketua UMNO Bahagian Sungai Besar Datuk Seri Jamal Mat Yunos untuk membatalkan saman Menteri Perusahaan Utama Teresa Kok Suh Kim berhubung dana Yayasan Warisan Anak Selangor YAWAS. Pesuruhjaya Kehakiman Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, Kwe Chiu Sun, menetapkan perkara tersebut dalam kamarnya ketika prosiding pendengaran permohonan berkenaan. Peguam Muhammad Nasir Yusof yang mewakili Datuk Seri Jamal berkata permohonan itu di
ditolak dengan kos RM3,000 atas alasan tarikh perbicaraan telah ditetapkan lebih awal. Mahkamah sebelum itu menetapkan tarikh perbicaraan iaitu pada 25 hingga 27 Februari dan 19 Mac. Pada 6 April 2017, Teresa Kok memfailkan saman terhadap Datuk Seri Jamal berhubung kenyataan berbau fitnah terhadapnya berkaitan dana Yawas yang disiarkan media cetak dan elektronik. Ahli Parlimen Seputih itu mendakwa kenyataan fitnah tersebut memberikan gambaran beliau seorang yang tidak beretika dan menyalahguna dana kerajaan negeri untuk kegunaan sendiri. Plaintif menuntut ganti rugi am RM1 juta, ganti rugi pampasan, ganti rugi teruk dan teladan. Juga perintah injunksi bagi menghalang defendant atau mana-mana ejennya daripada menerbitkan semula kenyataan fitnah berkenaan. Baik, ini peringatan kepada penjawat awam. Jangan jadi rantaian kepada penyebaran isu tidak sahih atau berbau perkauman melalui media sosial. Tegas Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam, Datuk Muhammad Khairul Adib Abdul Rahman, tindakan tata tertib akan diambil terhadap penjawat awam yang didapati bersalah menyebarkan maklumat palsu. Jadi saya ingin mengingatkan balik penjawat awam, dia supposed to be professional. Dia tidak seharusnya, because apa yang dia keluarkan macam seolah-olahnya menjadi kenyataan daripada penjawat awam. Ini tak boleh. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas Perhimpunan Pentadbiran Kerajaan Negeri Sembilan di Seremban. Hadir sama Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun. Sementara itu, penjawat awam tidak dibenar memegang sebarang jawatan dalam mana-mana parti politik. Menurut Datuk Muhammad Khairul Adib, pekeliling baharu mengenai perkara itu akan dikeluarkan dalam masa terdekat dan ia melibatkan semua perjawatan dalam perkhidmatan awam. Bagaimanapun, penjawat awam masih dibenar untuk menyertai mana-mana parti politik. Tapi dalam hal yang sama, ada masih ada sedikit lagi kajian, ada servis-servis yang masih lagi ada apa, dia punya fungsi dia ada political sedikit. Jadi ini kita kena kaji dalam sikit lagi. Sebab itu sekuriti belum keluar lagi, tapi secara asasnya, dasarnya, penjawat awam mengikut kabinet tidak seharusnya melibatkan diri dalam politik secara aktif. Tapi dia boleh menjadi ahli sahaja. Sebelum ini, pekeliling terpakai membenarkan penjawat awam menyertai parti politik dan memegang jawatan tertentu bergantung kepada kelulusan serta kebenaran ketua jabatan. Kementerian Kesihatan dijangka melaksanakan program suntikan vaksin pneumococcal secara percuma khusus kepada bayi bermula 1 Jun. Setakat ini, hanya bayi yang lahir bermula 1 Januari 2020 layak menerima suntikan percuma itu. Timbalan Menterinya, Dr. Lee Boon Chye berkata pihak kementerian masih dalam proses perolehan sebelum vaksin itu diedar. Ada yang tanya yang lahir sebelum itu macam mana? Itu sebab tidak ada dalam bajet lah. Jadi kita tak boleh, tak ada ruang untuk berikan. Beliau merasmikan program penyerahan alat perubatan lega kepada Klinik Kesihatan Gunung Rapat di Ipoh. Menerusi belanjawan 2020, RM60 juta diperuntuk bagi suntikan vaksin pneumococcal. Pakatan Harapan PH melangkah ke era baharu tahun 2020 dengan satu hala tuju membawa Malaysia baharu. Dalam tempoh 20 bulan, PH melaksanakan pelbagai usaha bagi memenuhi manifesto Buku Harapan seperti yang dijanjikan. Ketua Setiausaha Sekretariat PH, Datuk Saifuddin Abdullah dalam satu kenyataan berkata, PH committed untuk melaksanakan dan menunaikan manifesto berkenaan. Tambahnya, dalam majlis Presiden PH, tidak wujud pertikaian mengenai pengganti Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Namun, ia tidak menyatakan sebarang tarikh peralihan kuasa. Sebelum ini, Tun Dr. Mahathir menyatakan bahawa beliau akan menyerahkan jawatan Perdana Menteri itu kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim selepas sidang kemuncak APEC 2020 hujung tahun ini. Katanya, sebarang soal peralihan kuasa harus dikembalikan kepada Majlis Presiden PH untuk dibincang dan ditentukan.
Baiklah, assalamualaikum dan salam hormat kepada semua penonton. Kita mulakan informasi cuaca pada malam ini dengan melihat kepada carta angin semasa. Dapat diperhatikan ketika ini angin masih lagi bertiup dari timur laut menuju ke semenanjung Malaysia dengan kelajuan yang agak kencang sekitar 40 hingga 60 km sejam. Sehubungan dengan itu, Jabatan Meteorologi Malaysia telah pun mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora peringkat pertama, kedua dan ketiga di kawasan-kawasan yang bertanda berkenaan yang akan berakhir pada 5 Januari nanti. Angin kencang dengan kelajuan melebihi 60 km sejam dan ketinggian ombak boleh mencecah melebihi 4.5 meter di kawasan berkenaan adalah berbahaya untuk aktiviti menangkap ikan, bot-bot kecil dan perkapalan serta aktiviti pantai dan sukan laut. Baiklah, buat masa ini juga, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran cuaca peringkat waspada melibatkan bahagian-bahagian yang berwarna kuning yang mana hujan lebat dijangka berlaku di kawasan-kawasan berkenaan dan keadaan ini boleh menyebabkan berlakunya banjir di satu dua tempat di kawasan terbabit. Oleh demikian, dinasihatkan kepada penduduk di kawasan berkenaan agar berhati-hati dan mengambil langkah yang berjaga-jaga dalam menghadapi situasi yang tidak diingini berlaku. Seterusnya, kita beralih pula untuk melihat tinjauan cuaca semasa pada malam ini. Dapat diperhatikan ketika ini hujan kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan hampir ke semua kawasan di semenanjung Malaysia kecuali di Pulau Pinang dan keadaan hujan yang sedang berlaku ketika ini dijangka akan beransur pulih dalam tempoh 1 hingga 2 jam sahaja lagi. Manakala bagi tinjauan cuaca semasa di Sabah dan Sarawak pula dapat diperhatikan ketika ini, hujan kini sedang berlaku di 1-2 tempat melibatkan bahagian Kudat, Sandakan dan Tawau di Sabah. Termasuklah di hampir ke semua bahagian di Sarawak ketika ini dan keadaan hujan yang sedang berlaku ketika ini dijangka boleh berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Baiklah, sekian sahaja informasi cuaca pada malam ini sebelum berpisah. Kita ikuti tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di Malaysia untuk pagi nanti. Sekian, assalamualaikum. Bekas pekerja sebuah syarikat kawalan keselamatan menjadi dalang utama kejadian samuan wang bernilai RM231,000 yang dibawa van syarikat kawalan keselamatan tersebut di hadapan sebuah bank di Sungai Nibong, Pulau Pinang. Suspek berusia 62 tahun itu ditahan bersama 11 yang lain dalam beberapa siri serbuan di sekitar Pulau Pinang, Perak dan Pahang. Timbalan Ketua Polis Pulau Pinang, Datuk Rosli Cik berkata, suspek menggunakan wang hasil samun untuk membeli 3 motor sikal, satu untuk kegunaannya dan dua bagi dibeli untuk anaknya secara tunai berjumlah RM35,000. Tidak mengikut SOP semasa beliau berhenti untuk keluar masuk memasukkan duit ke dalam bank. So the suspicious mind is already there. Started there.
Polis turut merampas sebuah motosikal yang dipercayai diguna suspek ketika kejadian serta beberapa telefon bimbit, barang kemas serta wang tunai RM12,300. Soal siasat juga membawa kepada penemuan sepucuk pistol dan beberapa butir peluru yang ditanam di belakang rumah suspek. Hasil soal siasat terhadap suspek, sepucuk pistol bersama sebutir peluru ditanam di belakang rumah salah seorang suspek terbabit. Jabatan Immigration akan meneruskan operasi penguatkuasaan bagi memburu majikan dan pendatang asing tanpa izin parti yang ingkar pulang ke negara asal melalui program Back for Good B4G. Program yang tamat pada 31 Disember lalu itu merekodkan jumlah 190,471 orang parti. Mereka merupakan kumpulan yang mendaftar untuk pulang secara sukarela. Ya, menurut Ketua Pengarah Immigration Datuk Khairul Zaimi Daud, sehingga 1 Januari lalu, 124 operasi penguatkuasaan dijalankan. 474 parti dari pelbagai negara ditahan atas pelbagai kesalahan. Turut ditahan 4 majikan yang menggaji dan melindungi warga asing tersebut. Kesemuanya boleh diambil tindakan perundangan di bawah Akta Immigration 1956 Palang 63 serta Akta Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan. Datuk Khairul Zaimi menjelaskan tempoh yang secukupnya telah diberi. Kegagalan parti menyerah diri akan menyebabkan mereka berdepan tindakan tegas pihak berkuasa. Orang ramai yang mempunyai maklumat tentang parti diminta tampil menghubungi Jabatan Immigration. Ya, dan ini pula data Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ berhubung kesalahan yang direkodkan di Lebuh Raya yang mencatatkan peningkatan kesalahan sebanyak 421%. Tahun lalu, 8,663 kes dicatat berbanding hanya 1,661 kesalahan pada tahun 2018. Ketua Pengarah JPJ, Datuk Seri Shaharudin Khalid berkata, kesalahan melibatkan tiada lesen memandu adalah sebanyak 2,679 atau kira-kira 502%. Ia diikuti kesalahan lesen vokasional 1,196%, lebih muatan 200% dan muatan bahaya 181%. Kita kesan banyak 498. Dan kita juga mengesan ada juga menggunakan telefon bimbit ataupun alat komunikasi semasa memandu 152 kes, tidak memakai tali pinggang keselamatan 18 kes. Beliau ditemui selepas perasmian stesen unit penguatkuasaan Lebuh Raya UPLR Zon Selatan di Hentian Rehat dan Rawat RNR Plus Pagoh Mua Johor. Dua lagi stesen UPLR juga dibuka di RNR Dengkil dan RNR Semanggol. Unit UPLR ditubuhkan pada 12 Februari 2018. Ia melibatkan kawasan pemantauan dan rondaan Lebuh Raya sepanjang 827 km di tiga zon seluruh semenanjung Malaysia. Perkembangan politik Sabah tahun ini membuka tirainya dengan pilihan raya kecil PRK Parlimen Kimanis yang akan diadakan pada 18 Januari. PRK Parlimen Kimanis merupakan PRK kedua bagi Sabah selepas PRK Sandakan tahun lalu sejak kerjasama Parti Warisan, Pakatan Harapan PH dan UPCO membentuk Kerajaan Negeri Sabah. Ya, menjelang proses hari penamaan calon PRK Kimanis yang akan diadakan esok, kita bersama Farah Lee Asman. Proses penamaan calon bagi PRK Parlimen Kimanis akan diadakan di Dewan Datuk Seri Panglima Haji Mohamad Dun Banyan Beaufort bermula pukul 8 pagi dan akan ditutup pada pukul 10 pagi. Setakat ini, dua parti telah mengumumkan akan bertanding, iaitu Parti Warisan Sabah Warisan dan Parti Pembangkang Barisan Nasional BN. Parti Warisan diwakili Ketua Warisan Bahagian Kimanis Datuk Karim Bujang, manakala BN diwakili Ketua UMNO Kimanis Datuk Muhammad Alamin. SPR menjangkakan akan ada lagi calon yang akan bertanding. Parlimen Kimanis meliputi Dun Bengawan dan Dun Membakut dengan jumlah daftar pemilih seramai 29,664 pengundi dengan 29,654 pengundi biasa, 9 pengundi awal dan seorang pengundi tidak hadir luar negara. SPR juga membuat penambahbaikan seperti menyediakan dua saluran khusus bagi
pengundi berumur 60 tahun dan ke atas di setiap pusat mengundi. 10 saluran baharu ditambah bagi mengelak jumlah pengundi terlalu ramai di satu-satu saluran, menjadikan keseluruhannya 69 saluran berbanding 59 saluran pada PRU-14. Untuk memastikan kelancaran PRK Kimanis, SPR melantik 653 petugas di 20 pusat mengundi yang ditetapkan. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Beaufort DSP Azmir Abdul Razak berkata, lebih 300 anggota ditugaskan untuk memastikan proses hari penamaan calon berjalan lancar. Kekuatan anggota untuk penugasan persidangan esok adalah 375 orang dari pelbagai cawangan dan juga unit lah. Dan mereka akan berada di sekitar Dewan Datuk Seri Panglima Don Baneh untuk melancarkan lagi lah dari aspek keselamatan. PRK Kimanis diadakan selepas Mahkamah Khas Pilihan Raya memutuskan kemenangan calon UMNO, Datuk Sri Anifah Aman, bagi kerusi berkenaan pada Pilihan Raya Umum ke-14 PRU-14 lalu sebagai tidak sah dan batal. Penemuan dua laras meriam lama di kawasan tapak projek pengukuhan tembok laut di pesisir pantai di kawasan Padang Kota Lama akan memberi nilai tambah kepada aspek evolusi sejarah awal Pulau Pinang. Sebelum ini, pihak yang terlibat dalam kerja-kerja tambak laut dan tembok turut menemukan dua laras meriam, menjadikannya empat laras meriam setakat ini. Meriam tersebut dipercayai mempunyai nilai sejarah hampir 200 tahun ketika pihak Inggeris masih mentadbir negeri itu. Mengumumkan perkara itu, Ketua Setiausaha Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya, Datuk Dr. Nur Zari Hamad berkata, penemuan itu merupakan satu khazanah penting dalam sejarah tamadun Pulau Pinang. Teruskan usaha ini, Yang Berhormat. Mungkin akan jumpa lagi meriah-meriah seumpama ini. Yang pentingnya, ia adalah satu catatan sejarah kepada perkembangan evolusi yang berlaku di Pulau Pinang ini sendiri. Meriam itu ditemui ketika projek kerja-kerja pengukuhan dan menarik taraf tembok laut oleh Majlis Bandaraya Pulau Pinang dengan kerjasama Georgetown Conservation and Development dan Ting City. Ia berada dalam kawasan Zon Teras Tapak Warisan Dunia UNESCO Georgetown dan dalam Zon Penampan Tapak Warisan Kebangsaan Kota Cornwallis. Ia juga merupakan salah satu komponen penting dalam projek memulihara dan menaik taraf kawasan pesisir laut utara yang menitikberatkan nilai warisan dan berusaha meningkatkan kualiti gaya hidup untuk orang awam. Baik Hanim, walaupun baru berusia 12 tahun, namun si cilik Alisa Dezek sudah pandai bermain pelbagai alat muzik serta mampu mengumpul pengikut seramai 1.4 juta orang di saluran YouTube. Bakat semula jadinya dijangka mampu memberi persaingan, malah sekaligus memeriahkan pesada industri hiburan tanah air. Muzik video terbaru Alisa yang bertajuk Lagu Untuk Kamu dan baru sahaja sebulan dikeluarkan telah mendapat 1.5 juta tontonan di saluran media sosial berkenaan. Alisa tidak berpuas hati setakat itu, malah kini sedang mencuba kebolehan dalam bidang lakonan. Mungkin adalah bila pergi Jakarta buat shoot. Sekarang ni tengah shooting untuk RTM juga. Dia akan disiarkan pada bulan puasa 2020 ni. Tajuk dia Rehal Adik. Bakal menduduki peperiksaan UPSR tahun depan, Alisa berkata kerjayanya turut mendapat sokongan daripada pihak sekolah. Jangan menjauh dari. Sebenarnya sekolah Alisa tu, guru besar Alisa pun okey, support Alisa, cikgu-cikgu pun baik Alisa. So kalau Alisa nak cuti untuk syuting pun, diorang pun okey. Alisa ditemui media sejurus selepas membuat penampilan pada program Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. Kamu adalah
inspirasiku. Kerajaan Negeri Melaka akan memastikan aspek pendidikan sentiasa menjadi keutamaan dalam memastikan keselesaan dan pembentukan pelajar di negeri itu lebih sempurna. Ia termasuk memastikan infrastruktur yang disediakan mencukupi seiring perkembangan pembangunan di kawasan tersebut. Ya, Ketua Menteri Adli Zahari berkata, kemudahan bagi pelajar kurang upaya juga harus diberi perhatian. Perluan pendidikan dari segi infrastruktur memang diperlukan oleh pihak sekolah kerana kita tahu perkembangan pembangunan sekeliling itu sebenarnya harus seiring dengan pembangunan pendidikan juga. Dan yang paling penting bagi kita adalah kalau kita lihat tadi adalah aspek-aspek pelajar-pelajar OKU yang perlu mendapatkan pengkhususan, kantin sekolah dan sebagainya. Ketika diminta mengulas mengenai pelaksanaan kurikulum standard sekolah menengah, beliau berkata kerajaan negeri menyokong usaha tersebut. Dan untuk dapat pengetahuan. Jadi saya rasa dia sebenarnya model itu akan lebih membuka luas lagi peluang pelajar untuk mendapatkan pendidikan yang lebih holistik. Kementerian Pendidikan melakukan perubahan dalam sukatan pelajaran bagi sesi persekolahan tahun ini menerusi pemansuhan aliran sains dan sastra dengan menawarkan dua pakej iaitu sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik serta sastra dan kemanusiaan. Adli berkata demikian ketika mengadakan lawatan sempena sesi persekolahan 2020 di Sekolah Kebangsaan Durian Tunggal. Baik saudara, sementara tadi telah pun masuk waktu solat fardu isyak bagi wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan kawasan yang sama waktu dengannya. Baik, Malaysia dijangka menerima lebih 5 juta pelancong dari China dan India hasil daripada langkah pengecualian visa selama setahun terhadap pelawat dari kedua-dua negara itu. Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Datuk Muhammadin Ketapi berkata, jumlah itu bakal menyumbang kepada sasaran 30 juta pelancong sempena Tahun Melawat Malaysia 2020. Beliau optimis sasaran jumlah itu mampu dicapai sekaligus menjana pendapatan RM100 bilion kepada industri itu. Daripada China dan 1 juta daripada India. Untuk tahun ini? Sasaran untuk tahun ini. Beliau melancarkan pelekat kenderaan khusus mata Tahun Melawat Malaysia 2020 di Matic Jalan Ampang. Datuk Muhammadin menegaskan rakyat negara ini tidak perlu bimbang mengenai langkah pengecualian visa berkenaan. Ini kerana Malaysia melaksanakan undang-undang dan penguatkuasaan ketat terhadap pelancong yang tinggal melebihi tempoh kebenaran visa. Penumpang antarabangsa yang tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA2 kini menikmati ruang balai ketibaan imigresen lebih luas dan selesa. Ia berikutan kejayaan pengendali KLIA2 Malaysia Airports Holdings Berhad MAHB mengubah suai balai ketibaan itu hampir dua kali ganda daripada asal. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Raja Azmi Raja Nazudin berkata ruang tersebut disiapkan tiga hari sebelum Tahun Baharu 2020. Usaha itu signifikan dengan visi organisasi itu yang berusaha memperbaiki keselesaan penumpang di KLIA2 selaras sambutan Tahun Melawat Malaysia 2020. Balai ketibaan seluas 1,400 meter boleh menampung kira-kira 1,000 orang pada satu-satu masa berbanding 500 orang sebelum ini. Masa menunggu juga disingkatkan dengan misi lebih mesra pelanggan kelainan upaya atau keluarga dengan anak kecil. Dana berjumlah RM127,000 berjaya diraih Sime Darby Industrial Sdn Bhd SDISB dan diserahkan kepada Penyelidikan Kanser Malaysia CRM setakat hari ini. Menurut pengarah urusannya CK Teo, dana itu bertujuan untuk membantu penghidap kanser payudara yang kurang berkemampuan. Time we find that it is something that is very close to the hearts of customers lah, because you know cancer is something that you know at some point affects you know someone you know or you know be it some you know friend or family.
Dana itu dikumpul sejak 2019 menerusi langkah syarikat menyewakan mesin penggali kepada pelanggannya. Beliau berkata demikian selepas majlis sambutan ulang tahun ke-90 tahun Traktor Malaysia di Selangor. Timbalan Ketua Pengarah Penyiaran Strategik Nor Yahati Awang dilantik sebagai Ketua Pengarah Penyiaran yang baharu berkuat kuasa 1 Januari 2020. Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Dio mengumumkan pelantikan itu menerusi kenyataan yang dikeluarkan hari ini. Nor Yahati menggantikan Abdul Muiz Syafi'i yang bersara wajib berkelulusan Ijazah Sarjana Pembangunan Antarabangsa dari International University of Japan. Nor Yahati mulai berkhidmat di Jabatan Penyiaran pada Januari 2019. Beliau berpengalaman luas selama 24 tahun dalam sektor awam dan pernah berkhidmat di Jabatan Perkhidmatan Awam, Kementerian Kewangan dan Khazanah Nasional. Beliau juga pernah bertugas di Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan sebagai Timbalan Ketua Setiausaha Pelancongan sebelum berkhidmat di bahagian transformasi sektor awam, Jabatan Perkhidmatan Awam. Gobind turut merakamkan penghargaan kepada Abdul Muiz atas khidmat bakti beliau ketika memegang jawatan Ketua Pengarah Penyiaran. Baik, seterusnya untuk perkembangan sukan kita akan bersama dengan Nazri. Nazri, teruskan. DAM gugurkan 7 pemain. Goh Jin Wei kembali ke gelanggang. Terima kasih Fariz dan Hanim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perkembangan sukan dimulakan dengan 7 pemain digugurkan daripada program kebangsaan hasil keputusan mesyuarat kejuruhatihan dan latihan persatuan badminton Malaysia BAM. Menurut Setiausaha Agung BAM Dato' Kenny Goh, perguruan dibuat kerana mereka gagal mencapai indeks prestasi utama yang ditetapkan. Senarai pemain yang digugurkan adalah Song Junwen, Tia Jinhui dan Muhammad Ziad dari kem persoalan lelaki. Turut terkesan burgu lelaki ranking ke-19 dunia, Ong Yusin dan Teo Yi yang sedang berjuang untuk kelakan Sukan Olimpik Tokyo 2020 serta burgu campuran Lim Pei Yi dan Lim Chiu Sim. Penilaian dibuat berdasarkan prestasi mereka untuk tempoh 6 bulan hingga setahun. To be honest, to all of you, we took everything into consideration. We weren't think about because next year, this year actually there's Thomas Cup and all that. We took that all into consideration. Like I say, it was not an easy decision, but we want to really, we really want to be serious in moving forward, making the necessary changes. Atlet terlibat diberi notis sehingga hujung bulan ini untuk meninggalkan badan induk itu. Tegas Dato' Kenny, tindakan terpaksa dibuat sebagai usaha untuk membentuk skuad projek 24 baharu yang menyasarkan pingat emas Sukan Olimpik Paris 2024 selain memantapkan sasaran ke final Piala Thomas. Sementara itu, mesyuarat kejurulatihan dan latihan BAM turut memutuskan untuk mengekalkan barisan kejurulatihan sedia ada. Justifikasi yang diberi mahu fokus kepada usaha kelaikan Olimpik Tokyo 2020. Ketika ini, kem atlet lelaki, wanita dan campuran masing-masing diketuai Dato' Mizmun Siddiq, Dato' Tay Siu Bok dan Chin Ei Hui. Kontrak barisan jurulatih tersebut hanya akan dinilai semula selepas berakhirnya temasya terbabit. Pada masa sama, badan induk itu terbabit sedang berusaha mencari jurulatih wanita berkaliber bagi mengukuhkan skuad dalam jangka masa panjang. Pemain perorangan badminton wanita negara Goh Jin Wei semakin sedia untuk kembali ke gelanggang selepas hampir pulih daripada masalah kesihatan. Beliau sebelum ini terpaksa berehat beberapa bulan akibat sakit dalam perut. Jin Wei yang ditemui mengesahkan telah memulakan sesi latihan biarpun masih belum sihat sepenuhnya. Yeah, but I think it's hard to get back to 100% where I used to be, so I have to work harder in order to get back 100% or even better than last time. Kejohanan badminton Pro 2 Malaysia Masters 2020 bermula Selasa depan akan menjadi aksi pertama beliau selepas bercuti.
tiada sasaran khusus diletakkan memandangkan juara remaja dunia dua kali itu masih dalam proses pemulihan. Jin Wei bakal berdepan pemain Perancis kelahiran China, Ku Zufei, di pusingan kelayakan selepas rakannya Sona Chiah Su Yang menarik diri. Pada edisi tahun lalu, Jin Wei melakar kejutan apabila mendudukkan pilihan ketiga Jepun Akane Yamaguchi di pusingan pertama dan pemain pilihan kelima China He Bingjiao dan seterusnya mengesahkan slot ke peringkat separuh akhir. Beliau ditemui selepas meluangkan masa bertemu peminat cilik di Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Hartamas. Bekas jurulatih skuad bawah 23 tahun Negara Fan Bernhad bakal menggalas tugas sebagai jurulatih UiTM yang baru. Beliau menggantikan kekosongan ditinggalkan Ismail Zakaria bagi mengharungi saingan Liga Super yang bakal bermula 28 Februari depan. Menurut Presiden UiTM FC, Profesor Dr. Azizan Abdullah, jurulatih kelahiran Jerman itu akan bersama skuad The Lion Troops selama satu musim. Beliau optimis pengalaman Ben Hag membimbing banyak pasukan ternama luar negara mampu meningkatkan prestasi skuad The Lion Troops. Mempunyai pengalaman yang luas dalam mengendalikan pasukan, pernah menjadi ketua jurulatih pasukan di bawah 23 tahun dan pengarah pembangunan teknikal satu Malaysia Pak Estonia, pernah menjadi ketua jurulatih beberapa klub profesional di Estonia dan Azerbaijan sebelum datang ke UiTM FC. Khidmat Benhad membolehkan UiTM memberikan tentangan hebat kepada pasukan ternama seperti JDT, Pahang FA, Kedah FA dan Selangor dalam saingan Liga Super. Profesor Dr. Azizan ditemui pada majlis memperkenalkan jurulatih UiTM FC dan keseluruhan barisan kejurulatihan. Sementara itu, Frank Berhad berkata beliau gembira dapat kembali ke Malaysia dan sedia menggalak tugas sebagai jurulatih baru UiTM FC. I think club work is really interesting for me also, and I know that the Super League is really tough, but we have a lot of time to work, and I think we have also good potential in players what I see at the moment. Barisan pemain akan dimuktamadkan semasa pemilihan pemain import pertengahan bulan ini. Berhad menyesalkan untuk meletakkan klub terbabit di 8 kelompok terbaik Liga Super 2020. Seorang pemuda bertindak berani menyelamatkan seorang kanak-kanak berusia 4 tahun daripada serangan anjing jenis pitbull. Lengan dan kaki mangsa digigit sebelum anjing berkenaan menyerit kanak-kanak tersebut. Menggunakan kudrat yang ada, Patrick Do Su, 20 tahun, berjaya meleraikan gigitan mangsa. Setelah mengangkat mangsa dan meletakkannya di atas sebuah kereta, dia terpaksa berdepan dengan haiwan berkenaan. Patrick menendang kepala anjing tersebut sebelum melompat naik ke atas bumbung kereta untuk menyelamatkan diri. Seorang pekerja kedai permainan di Thailand terpaksa berputih mata selepas patung Doraemon yang dibinanya musnah gara-gara perbuatan kucing peliharaannya. Detik malang yang dikongsikan di Facebook itu mendapat perhatian lebih 70,000 warga internet. Ramai yang menyifatkan kenakalan kucing itu melucukan. Lebih seminggu diambil oleh lelaki ini untuk menyusun 4,500 blok Lego bagi membentuk figura karakter kartun popular Jepun itu. Biarpun kita sudah memasuki tahun 2020, tidak ramai yang mampu mengubah sikap walaupun menanam azam setiap kali menjelang tahun baru. Contohnya, sikap buruk membuang sampah merata-rata. Menerusi Facebook Alam Flora, pihaknya mengumpulkan lebih 9 tan sampah pada malam ambang tahun baru. Masing-masing 2.5 tan dari kawasan sekitar Bukit Bintang, 4 tan di KLCC dan 2.5 tan di Dataran Merdeka. Alam Flora juga terpaksa mengerahkan 100 petugasnya dengan 10 unit jentera untuk menjalankan tugas berkenaan. Mereka bertungkus lumus lebih 8 jam bermula selepas sahaja tamat acara ambang tahun baru 2020. Sikap ini amat dikesali dan memalukan.
Baik, diam tak diam rupanya pelakon Arjali sudah selesai semester pertama ijazah sarjana di Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI Tanjung Malim. Arja ingin terus melibatkan diri dalam bidang pendidikan kerana akur dengan permintaan semasa dalam dunia lakonan. Mengakui dirinya sedang memperlahankan kerjaya seninya untuk fokus kepada pelajaran dan beberapa projek seni yang sedang berjalan. So, macam sekarang ni saya tengah dalam pengajian. Saya selesai semester pertama 4 bulan di UPSI Tanjung Malim. Saya buat master. So memang mendiam diri tu sebab memang back to pendidikan baliklah. Master in apa tu? Saya buat master dalam performance studies. So program tu berjalan selama setahun setengah. So saya alhamdulillah saya dah selesai dah untuk semester pertama 4 bulan. Ini cuti 2 bulan. Dan nak cuti 2 bulan tu kembali aktiflah. Arja kini dalam proses menyiapkan skrip bagi filem terbarunya iaitu filem Dalam Botol 2. Filem tersebut pernah mencetus kontroversi dalam dunia hiburan pada suatu ketika dahulu kerana mengetengahkan isu homoseksual berdasarkan kisah benar. Baik, bagi meringankan beban yang dipikul masyarakat Islam di Syria, penyanyi nasyid terkenal Fitri Haris selaku wakil butik Haki menyalurkan sumbangan buat pelarian Syria sempena kempen musim sejuk 7.0. Butik yang dimiliki Koperasi Tabung Haji itu berjaya menyumbang 2,000 helai pakaian musim sejuk buat masyarakat Syria. Membuka tirai tahun baharu 2020, butik Haki yang memfokuskan kepada perniagaan haji dan umrah hari ini mengunjungi pejabat Syria Care di Shah Alam bagi menyampaikan sumbangan berkenaan. Sumbangan itu bakal diagih menerusi misi penghantaran bantuan kemanusiaan 11.0 yang akan ke Syria semula penghujung bulan ini. Fitri Haris yang juga wakil dan duta butik berkenaan menyatakan hasrat mereka agar bantuan yang diberikan dapat sedikit sebanyak membantu pelarian negara itu yang kini mencecah jutaan orang. Mestinya kita akan membantu sama ada cuma kita tidaklah kata Syriacare tak tahu apa semua, tetapi kita memang ada hubungan yang sangat baik dengan Syriacare. So far memang tiap tahun kita beri sumbangan dan insyaAllah kalau ada rezeki, kalau ada kata rezeki Allah bagi lebih lagi, kita akan bagi lagi. Kita tak tahu insyaAllah. Kempen bantuan musim sejuk 7.0 yang dilancarkan Syria Care Malaysia 28 Ogos tahun lalu menyasarkan kutipan 2.53 juta ringgit. Jumlah tersebut bagi memberi manfaat kepada 55,000 pelarian yang mengalami krisis kemanusiaan terburuk sepanjang 9 tahun ini. Oleh itu, Syria Care menyeru orang ramai agar terus menyalurkan bantuan yang setakat ini masih belum mencukupi. Terima kasih kepada semua penyumbang. Terima kasih kepada mereka yang menyokong usaha-usaha kemanusiaan ini. Saya harapkan jangan putus, jangan berhenti kat sini. Mereka terlalu memerlukan kita. Sebenarnya kita tidak berada di tempat mereka, tetapi sekurang-kurangnya kita cuba untuk meringankan bebanan apa kesusahan yang terpaksa mereka lalui. Sumbangan dapat disalurkan ke akaun Syria Care Malaysia atau menerusi laman web syriacare.org.my.
tidak perlu ugutan, gunakan kekerasan ataupun bertindak di luar batasan undang-undang. Itu nasihat Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Deo kepada masyarakat yang tidak berpuas hati terhadap mana-mana laporan wartawan dalam melaporkan fakta. Jelasnya, tugas wartawan adalah untuk melaporkan fakta supaya maklumat disampaikan kepada masyarakat. Menerusi Facebooknya, Gobind menjelaskan sekiranya masyarakat tidak bersetuju dengan laporan itu, ada cara untuk memperbetulkan ataupun mengemukakan pandangan berbeza. Kemarin, seorang wartawan salah sebuah stesen penyiaran tampil membuat laporan polis di ibu pejabat polis daerah IPD Kuala Terengganu kerana menerima ugutan bunuh berikutan satu laporan berita yang dibuat sebelum itu. Kes berkaitan kumpulan pengganas harimau pembebasan Tamil Eelam LTTE. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menetapkan 16 Januari untuk pendengaran jaminan terhadap Adun Seremban Jaya P. Gunasekaran. Manakala sebutan semula kes membabitkan Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Teknologi Hijau Melaka PTHM S. Chandru dan pengusaha restoran B. Subramaniam ditetapkan sehari sebelum itu. Ketetapan terhadap kes adun itu dibuat Hakim Datuk Muhammad Jamil Hussein. Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Izhanuddin Alias mengesahkan akan memfailkan affidavit balasan berhubung permohonan itu minggu hadapan. Gunasekaran dituduh memberi sokongan kepada kumpulan pengganas LTTE. Pada prosiding berasingan, Hakim Muhammad Zaini Mazlan menetapkan 15 Januari bagi pengurusan kes Chandru dan Subramaniam. Terdahulu, mahkamah mendengar hujah pihak pembelaan sama ada permohonan jaminan terhadap kedua-dua tertuduh boleh dibenarkan atau tidak. Bagaimanapun, tarikh keputusan permohonan itu belum diputuskan. Chandru didakwa memiliki item berkaitan LTTE di telefon bimbitnya. Manakala B. Subramaniam dituduh memberi sokongan kepada LTTE menggunakan aplikasi Facebook. Semua kes didakwa berlaku Oktober tahun lalu. Baik, saudara, berita perdana edisi Jumaat 3 Januari 2020 berakhir di sini. Layari Facebook Berita RTM atau muat turun aplikasi MyClick RTM. Teruskan bersama kami di saluran Berita RTM di MyFreeview 123 dan boleh ditonton di TV1 dan TV2. Setia bersama RTM, jenama diiktiraf paling dipercayai. Assalamualaikum. Salam sayangi Malaysia. Ku jumpa lagi.